Panggi-panggi macam nak bagi 50. Goal! Shoot! Shoot, Shafi! Shafi! Ya Allah! Timing, timing. Apa yang rembat dia? Rembat apa? Apa yang rembat? Apek tadi bagi. Aku rembat. Pas main macam hari tu kan senang. Kau main susah lah diorang ni. Main senang, main senang. Thank you.
Azim. Naik, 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 naik. Syafiq. Nafal, Nafal, Nafal. Tak
kepala tu. Perut. Tak tahu. Lagi-lagi minum air dulu, lagi minum air dulu. Kiki tak ni sangat, tak serius. Tak serius sangat kot, boleh buka. Good angle. Ambil Adil. Yes, good. Oi dah mama. Allah. Macam mana? Panas agak. Defend.
lemah kat ni. Ambil Fazri. Lagi bag lagi. Santai kak. Santai, santai. Kak, santai kak. Saya main bola adalah. Adi. Santai, santai. Tak boleh. Akak main, akak main. Akak main. Kak. Tak kena. Aziz, you're the best. Good, Aziz. Main gaduh-gaduh, tiup sudah. Kata main.
kawan dia. Kalau mama tu kau dia diam. Masuk. Masuk. Wah. Sikit-sikit lagi. Lima minit ni ikut yang ni lah. Tak tahu kalau dia orang kira. Tadi ada break-break kan. Lari. Dawish. Siapa dia? Shot. Kak Eh. Okey, tak apa. Alright. Okey. Laju cik. Aduh. Oi. Kacau dia. Press. Hadif. Aku risau. Dapat ni. Ni siapa ambil Dawish? Bismillah. Jalan. Okay, bye-bye.